nasa ayam picap. Betul dada ayam. Halia, cili hijau, serai, bawang putih, bawang merah, dan sup cili kering, satu helai daun pandan. Cincaluk dengan kicap manis. Okey, kita mulakan masak. Masukkan minyak. Biarkan minyak panas. Okey, boleh masukkan bawang merah dahulu. Biarkan layu. Masukkan halia. Masukkan serai dan cili kering. Boleh masukkan ayam. Masukkan dan pandan biar wangi. Okey, masukkan sedikit pencah rasa ajinomoto dan cincaluk sedikit. Thank you.
Boleh masukkan kecap manis. Perlahankan api. Oke, kita gaul. Masukkan daun sup. Oke, ayam masak kicap pun dah masak. Oke. Oke, siap.